So kita dah buka outlet inlet semua pipe dah buka. Satu lagi ni yang degi ni boleh. So kita sebut tak? Sebut. Ketat mak oi. Nak lepaskan dia ni. Macam mana boleh ketat ni? Sedangkan dia dah cuci. Dah cuci je? Allah cabut. Okey. Cabaran pertama dah lepas. Okey. Selesai satu. Yalah. Susah ni. Yalah. Maknanya bukan daripada utara sampai ke selatan Sama. sama masa ketika tu tahun 70-an 80-an. Saya rasa sebelum Mahathir naik ya, semua susah. Semua susah. Mahathir yang jadikan ketek industri ni berkembang. Pasang skru ni pun dia sengit. Okey. Okey, yang depan ni. Alah, apa? Sorry. Kalau nak beli pump ni kena hati-hati sikit sebab ini ada kadang-kadang kita tak nampak, kita tak check betul-betul. Dia ada lubang ni. Ni lubang datang dari kilang. So kena tutup dengan skru, kita bogam ni. Kalau tidak air tak menaik. Okey. Walaupun pump baru ada bocor. Aduh. Besar peluang ni. So. Boleh kot. Tapi dia tak kuat. Nanti. Kita bubugam gasket. Bubugam gasket. Dan angin tak boleh keluar. Angin tak boleh keluar. Tapi ini dia boleh repair sendiri kan, kalau tak cukup besar nanti boleh tukar skru lah, lagi besar sikit. Boleh ni, dia dah keras ni. Janji tekanan tak tendang skru tu keluar ya. Okey. Okay, cantik. So good luck. Selamat menjalankan tugas. Nampak sikit. Okey. Sekarang Cik Mustafa ni nak buka itu. Pelan-pelan. Patah. Patah yang tu ah. Jangan. Nanti jap. Kena pukul. Okey. Dia tekan. Sebab ketat sangat ni kita tak boleh nak buka. Nak buka. So, nanti kita ketuk sikit. Okey. Di sini rupanya ada minyak gear. Dah penuh. Bahagi tengok mama boleh benda ni. Kena kuat. Kalau aku memang tak boleh je. Kalau aku kena pakai bateri je.
outlet dan ini hasilnya.